El plan es. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir bi kitabika absarana wa ashrah bihi sudurana wasta'mil bihi abdanana wa atliq bihi alsinatana wa qawwi bihi jananana wa asli' bihi fahmana wa qawwi bihi azmana bihawlika wa quwwatik fa innahu la hawla wa la quwwata illa bika ya arhamar rahimin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah rabbil alamin, amma ba'd. Alhamdulillah, kita sama-sama panjatkan setinggi-tinggi syukuran kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala, mana Allah Taala lah yang beri hidayah dan taufik pada kita. Dia juga beri kita sihat afiat, beri lapang masa dan juga beri kesempatan pada kita semua. Yang besar lagi ialah beri kita ni panjangan usia lagi dapat bertemu pada malam ni untuk kita sama-sama berkongsi ilmu dalam program pengenalan qiraat Abu Amr ataupun bincangkan pasal metodologi qiraat Abu Amr yang dianjurkan oleh RH Qiraat Center. Terima kasih saya ucapkan kepada Datin khususnya yang menjemput ataupun beri ruang kepada Ustaz untuk sama-sama dengan tuan-tuan puan-puan semua. Dan terima kasih kepada tim RH Qiraat Center yang memudahkan kita untuk menuntut ilmu. Mudah-mudahan semua kita diberi ganjaran pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mudah-mudahan kita sentiasa dilimpah rahmat, diberkati oleh Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin, muslimat, asatizah yang saya kasihi sekalian, ini adalah pertemuan yang kedua kita bincangkan usul qiraat Abu Amr. Usul qiraat Abu Amr. Hari ini semalam 2-3 hari ini banyak ujian masa sikit bagi Ustaz. Jadi apapun insyaAllah akan datang sebaik mungkin setakat yang sempat ya. Itu pun ada last minute ada urusan sikit. Jadi ada beberapa poin yang tak sempat dilengkapkan. Nanti kita tengok setakat mana yang boleh di-share pada malam ni ya. InsyaAllah. Kalau minggu lepas atau pertemuan yang lepas, awalnya kita perkenalkan siapa dia Imam Abu Amr. Ya? Siapa dia Imam Abu Amr. Jadi untuk malam ni kita kenali pula perawi kepada Imam Abu Amr yang pertama, iaitu Imam Ad-Duri. Ya, Imam Ad-Duri. Di mana Abu Amr ada perawinya, iaitu Ad-Duri dan satu lagi As-Susi. Jadi malam ni kita berkenalan dengan Ad-Duri lah. Ya. Ad-Duri. Ad-Duri ni nama dia Abu Umar Hafs. Hafs bin Umar namanya. Ya. Abu Umar Hafs bin Umar bin Abdul Aziz bin Suhban bin Adi bin Suhban Ad-Duri Al-Azdi Al-Baudadi, Al-Nahwi, Al-Mukri, Al-Dariq. Belakang-belakang tu ada gelaran-gelaran je lah. Ya? Baghdad, orang Baghdad. Ahli Nahu, ahli pakar dalam bahasa Arab. Al-Mukri, gelaran yang tertinggi untuk imam qiraat juga. Al-Dariq, itu ada yang kata mana dari segi yang panggil. Penglihatannya agak kurang sikit. Okey. Dia lahir di Ad-Dur tahun 150 Hijrah zaman pemerintahan Al-Mansur. Lahir di Ad-Dur. Ad-Duri lahir di Ad-Dur. Tempat mana Ad-Dur ni? Kita tengok. Beliau dikenali dengan nama Abu Umar, disandarkan kepada Ad-Duri. Duri ini nisbah suatu tempat di Baghdad lah. Terletak di satu tempat di Baghdad, iaitu yang terletak di sebelah timur Baghdad.
sebelah timur Baghdad. Ustaz pun tak pasti. Ya. Tapi kalau cari dalam maps tu, Ad-Dur tu ada. Ustaz tak pasti adakah itu tempat yang yang dimaksudkannya. Ya? Kalau cari dalam maps, ada Ad-Dur. Jadi, lahir di situ, maka dapatlah gelaran Ad-Duri. Lahir di Kelantan, dapatlah gelaran Al-Kelantani. Ya? Ataupun di mana-mana lah. Jadi yang hujung-hujung tu ditambah ya tu merujuk kepada nisbah lah, nisbah tempat ataupun apa-apa. Beliau merupakan imam kiraat zamannya, khususnya rakyat Iraq, dan merupakan imam pertama. Ada yang mengatakan dia adalah orang yang pertama kumpulkan kiraat dan bukukan, ya, bukukan kiraat. Jadi itu Ad-Duri, dan diriwayatkan daripadanya merupakan hadis oleh Ibn Majah dalam sunannya, maknanya juga seorang perawi hadis. Beliau merupakan perawi bacaan kepada Abu Amr, tapi dengan perantaraan. Maksudnya dia bukan berguru secara langsung dengan Abu Amr, tapi melalui Yahya bin Al-Mubarak Al-Yazidi. Jadi kalau ingat, kita pernah sebut biografi Imam Hamzah, Khalaf dan Khalat juga melalui perantaraan. Kita juga telah baca Ibnu Katsir, perawinya Al-Bazi dan Kumbul juga melalui perantaraan. Dan kita juga pernah belajar tentang riwayat Qolun, riwayat Warash. Mereka ini tidak melalui perantaraan, tapi mereka adalah secara langsung ambil daripada Imam Nafi'. Maknanya apa? Setengah-setengah perawi ada yang direct dengan imam ataupun guru, imam kiraat, ada yang melalui perantaraan. Seperti Ad-Duri ini, jadi diambil daripada Yahya bin Al-Mubarak Al-Yazidi, inilah murid betul kepada Abu Amr. Cuma tak terkenal Yahya bin Al-Mubarak berbanding dengan Ad-Duri. Itu biasa, ya. Kadang-kadang murid kepada murid itu lebih terkenal. Itu biasa. Zaman sekarang pun biasa begitu. Ya, murid kepada murid yang terkenal. Kerana apa? Kerana mungkin kerana antaranya ialah usia agak panjang. Atau kenapa? Kerana dia banyak mengembara. Atau kenapa? Kerana dia banyak mengembangkan, mempunyai ramai lagi pengaruh. Itu biasa, atau kita kata faktor-faktor jadi ia terkenal. Dan beliau juga terkenal dengan perawi kepada bacaan Imam Al-Kisai. Kisai kita belum bincang lagi, tapi saya percaya tuan-tuan dan puan pun pernah ataupun ada yang telah pun mendalami qiraat Al-Kisai, pernah dengar nama Ad-Duri. Jadi Ad-Duri ini dia dia juga perawi kepada Imam Al-Kisai, orang yang samalah. Ya, nanti kalau sempat ada ada peluang kita belajar qiraat Al-Kisai, nanti kita akan bertemu nama Ad-Duri ini. Ya. Jadi dia perawi kepada Abu Amr, dia juga perawi kepada Imam Al-Kisai. Bacaan berlainanlah sebab ambil daripada yang guru yang berlainan. Okey, dia bertalaki guru yang ramai. Antaranya ialah Ismail bin Ja'far yang ambil daripada Imam Nafi'. Dan juga Imam Nafi' sendiri. Dan dia juga ambil daripada Ya'qub bin Ja'far yang ambil daripada Ibnu Jammaz. Ibnu Jammaz ambil daripada Abi Ja'far. Sebab tu ada bacaan-bacaannya, ada yang seperti mana apa ni, perawi-perawi yang kepada Nafi', perawi kepada Abi Ja'far, dan juga ambil daripada Yahya bin Al-Mubarak Yahya bin Mubarak Al-Yazidi, juga ambil daripada Al-Kisai di mana yang dah disebut, ambil daripada Salim, daripada Imam Hamzah. Sebab Hamzah pun Al-Kufi, dia pun daripada hampir dekat dengan Iraq. Jadi ambil daripada murid kepada Hamzah lah Salim. Salim pula guru kepada Khalaf dan Khalat. Dia ambil daripada Muhammad bin Sa'dan daripada Imam Hamzah. Abi Bakr daripada Asim.
Jadi itu antara nama-nama gurunya lah. Bukan ini saja, ada lagi yang tak disenaraikan. Jadi ramai lagi guru-gurunya. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan pun ramai guru yang insyaAllah daripada ramai guru itulah kita dapat bekatnya, kita dapat bertambah ilmunya. Ya. Okey, kemudian ramai yang mengambil bacaan daripada beliau, antaranya ialah Ahmad bin Harb, Abu Ja'far Ahmad bin Farh al-Mufassir, Ahmad bin Yazid al-Halawani, yang ambil daripada Hasan bin Ali bin Bashar, ambil daripada Abu Uthman Sa'id. Okey. Okey, cuba mula pula. Mari pula dah. Okey. Baik. Abu Uthman Sa'id bin Abdul Rahim Ad-Darir, yang ambil daripada Umar bin Muhammad bin Barzah Al-Asbahani, murid ya, yang ambil daripada dia. Muhammad bin Ahmad Al-Barmaki, Muhammad bin Hamdun Abu Abdullah Al-Haddad. Ramai lagi murid-muridnya yang terkenal yang tak disenaraikan di sini. Okey. Kemudian beliau meninggal dunia pada bulan Syawal tahun 246 di Rombaweh, iaitu sebuah kampung di Arroy. Kata Abu Daud, aku melihat Imam Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal tulis berkenaan dengan Abi Umar Ad-Duri ini, panjang umurnya dalam ilmu qiraat. Sebab tu saya sebut tadi, faktor dia jadi terkenal tu antaranya ialah biasanya lah ya, antara kenapa yang ni terkenal, kenapa yang tu tak terkenal, antaranya ialah kerana usia yang panjang ya. Lagi panjang lagilah lama dia dapat kembangkan ilmu, lagi ramai anak murid, lagi ramai anak murid gitu. Okey. Dalam ilmu qiraat dan ilmu pembacaan, pengambilan qiraat dan talaqqi, dan ramai yang mengambil manfaat daripada ilmunya segenap pelosok sehingga beliau wafat bulan Syawal tahun 246 zaman Al-Mutawakkal. Jadi itulah sedikit secara ringkas biografi kepada Imam Ad-Duri, Ad-Duri yang merupakan perawi kepada Abu Amr. Okey, nanti untuk yang kedua As-Susi kita cerita minggu depan. Okey. Jadi kita masuk tajuk usul pada malam ni, sambungan daripada yang kita bincang pada minggu lepas. Tajuk yang kita berhenti ataupun yang telah kita bincang minggu lepas antaranya ialah bab basmalah. Kita dah bincang pasal basmalah kan, dia nak sambung di antara dua surah. Kita juga bincang pasal mim jamak, yang mim yang sebelumnya ada ha, mim yang dibaca dengan baris bawah, bila kena baca baris bawah jadi himi bukan jadi himu. Okey, dan kita bincang pasal mat, mat munfasil berapa harakat, Ad-Duri Susi berapa harakat, mat muttasil ya bagi Abu Amr berapa harakat, dan mat silah tawilah. Juga kita bincang pasal dua hamzah dalam satu kalimah. Dua hamzah dalam satu kalimah. Itu antara tajuk yang kita telah bincang pada minggu lepas. Malam ni dua hamzah dalam dua kalimah. Dua hamzah juga di dua kalimah. Okey. Ini pun kalau intronya atau pengenalan seperti mana yang dah dikongsikan pada metodologi yang qiraat lain, sama je ya. Tapi ustaz sebut sekali lagi lah, orang kaji ataupun perkenal kepada mungkin ada di kalangan kita yang baru ikuti, apa dia sebenarnya tajuk ini? Maksud dua hamzah, dua kalimah dalam bab ini. Pertemuan hamzah qata', maksudnya apa? Pertemuan hamzah qata'. Kita nak tengok dua-dua tu adalah hamzahnya hamzah qata'. Sebab kalau kita tak nyatakan hamzah qata', mungkin tertanya-tanya lagi, adakah yang dimaksudkan dua hamzah, satu hamzah qata', satu hamzah wasal? Mungkin juga hamzah qata' yang pertama, hamzah depannya ada hamzah wasal. Tak ya? Jadi kedua-dua ini adalah dua hamzah qata' yang terletak akhir kalimah,
dengan hamzah qata' yang terletak awal kalimah berikutnya bila baca wasal. Bila baca wasal itu poin penting tu, bila baca wasal. Okey, kalau kita tak sebut bila baca wasal, mungkin di sana setengah daripada kita silap faham, ya. Mungkin silap faham. Okey, berhubung dengan baris bagi dua-dua hamzah tersebut, kita boleh bahagi kepada dua bahagian. Satu sama barisnya, dua lain baris. Okey, dua bahagian, ada yang sama baris, ada yang berlainan baris. Jadi untuk qiraat Abu Am, qiraat Abu Am, ini usul dia, hukum dia, ya. Cuba ingat betul-betul, kalau jumpa hukum ini, bagi qiraat Abu Am maknanya merangkumi duri dengan susi sekalilah, ya. Dia orang baca hata hamzah pertama, atau kita kata isqat. Isqat tu gugur, hamzah pertama. Bila kedua-dua hamzah baris atas, bila kedua-duanya baris bawah, ataupun kedua-duanya baris depan. Jadi A bertemu dengan A, I bertemu dengan I, U bertemu dengan U. Jadi kalau pertemuan seperti itu, maka buang satu hamzah. Sebenarnya tak susah nak buang ni, ya. Tak susah untuk kita buangkan hamzah. Jadi bila kita buang, maka di sana berapa harakat nak kita panjangkan mat? Jadi jawapannya ialah boleh dua wajah. Kita boleh baca dua harakat ataupun kita juga boleh buat empat harakat mat sebelumnya. Kalau masih ingat yang kita belajar pasal riwayat siapa, ya? Qalun. Ya, Qalun. Qalun sama dengan Abu Am. Sama dengan Abu Am, tapi bukan kesemuanya. Bukan kesemuanya. Kalau Abu Am, dia semuanya maksud Ustaz, kedua-dua hamzah bari atas, kedua-dua bari bawah atau kedua-dua bari depan. Semuanya dibaca isqat. Tapi qalun, dia ada khususkan untuk yang hamzah yang mana yang kena isqat, yang mana pula kena tashil. Itu boleh merujuk balik kepada usul riwayat qalun. Kalau tanya ingat tak ingat ni? Ingat kan? Alhamdulillah. Sebab itu dah lama tu kita bincang, ya. Contohlah kita tengok contoh. Sya'a'an syarah. Nampak di situ ada dua hamzah sama-sama baris atas. Sya'a. Ada hamzah. An syarah. Ada hamzah. Okey. Bila baca sambung sya'a'an syarah, maka buanglah satu hamzah. Kita buang. Nak buang yang pertama. Jadi bacanya ialah dua. Bacanya dua harakat. Sya'a'an syarah. Beri. Sya'an syarah. Sya' tu dua harakat je. Sya'an syarah. Lepas tu empat harakat. Sya'an syarah. Empat harakat. Boleh faham, ya? Satu, yang pertama dua harakat. Sya'an syarah. Yang kedua empat harakat. Sya'an syarah. Dalam Quran duri, kalau tuan-tuan dan puan-puan ada Quran duri ataupun dia tulis Quran Abu Amr, bila tulis Abu Amr, dalam tu dia gabunglah duri dengan susi sekaligus. Dia dah tulis bagi hukum ini, dia akan buat satu hamzah. Dia akan buat satu hamzah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada Qurannya, boleh tengok terus pada apa tu? Halaman nak yang dekat, kalau nak tengok yang dekat mungkin boleh tengok di surah Baqarah halaman yang kelima, yang keenam, halaman yang keenam, untuk contoh hamzah yang bertemu tu sama-sama baris bawah, sama-sama baris bawah. Okey.
dalam Quran, Ustaz ambil ayat lain. Dalam Quran kalau nak tengok boleh tengok dalam ayat yang ke-31. Dalam ayat 31. Tapi dalam slide Ustaz ni, Ustaz tunjuk ayat yang lain ni. Pattern samalah, pattern sama iaitu dua-dua hamzah sama-sama baris bawah. Wa huwal ladzi fis samaa'i ilahun. Ilahun. Kalau dalam ayat 31 page yang ke-6 dalam Quran Abu Amr iaitu ayat faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum tu. Ada haula'i in. Dia akan buat satu hamzah. 30 untuk Abu Amr. Ayat 30 kalau Quran Abu Amr. Jadi boleh rujuk ya. Boleh rujuk. Lagi senang ya, lagi senang kalau tuan-tuan dan puan-puan berujuk terus Quran tersebut. Nak ceritanya apa? Nak cerita kalau tengok kepada skrin ini, bandingkan yang atas dengan yang bawah. Yang atas ada dua hamzah, yang bawah ni ada satu je. Dia akan bermasalah, akan mungkin berlaku kesalahan bagi pembaca yang tak dapat tangkap tajuk ini ataupun tak dapat kuasai tajuk ini. Dia guna Quran Abu Amr sebab dia baca duri ataupun baca susi. Contoh ayat ini dia baca yang begini, wah walladhi fissama. Dia berhenti gitu, fissama. Jadi soalannya betul ke salah? Fissama. Sebab apa dia berhenti begitu? Sebab dia nampak ejaannya sin mim alif. Sin mim alif. Kalau nak kira kan betul lah. Sin mim alif kan bunyi sama. Cuma adakah berhenti macam tu betul? Jadi jawapannya tak betul. Kenapa tak betul? Sedangkan ejaannya yang mana eh? Yang surah ayat berapa? Kalau yang Ustaz suruh rujuk di Quran tu surah Baqarah. Ayat yang ke-30 Quran Quran Abu Amr. Ya, Quran Abu Amr. Cuba tengok ayat tu. Ini tak keluar tempat yang Ustaz nak tunjuk. Sekejap ya. Sama. Tak boleh nak tunjuk kat sini. Okey, tuan-tuan dan puan-puan tengok di page yang ke-6. Saya ambil contoh page yang ke-6 ayat yang ke-30. Faqa wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal malaa'ika. فَقَالَ أَنْبِعُونِي بِأَسْمَاءِ هَاُولَى. Mungkin orang tu akan berhenti gitu. هَاُولَى. Dia berhenti هَاُولَى. Kenapa? Sebab ejaan hujungnya lam alif. Ada tak hamzah dalam Quran Abu Amr? Tak ada hamzah. Yang ada hamzah selepasnya, إِنْ كُنْتُمْ صَدِقِينَ. Jadi, kalau kita tak ambil maklum perkara ini, iaitu tentang apa? Perubahan hazaf atau kita kata isqat hanya berlaku bila sambung. Kalau waqaf, tuan-tuan mesti kekalkan hamzah. Wah walladhi, di slide sekarang ni, saya baca. Wah walladhi fis sama. Ada hamzah. Sama. Walaupun tak nampak hamzah. Jadi kita kena refer kepada, kalau kita tak hafal lah, kalau kita bukan hafiz, bukan hafizah, kita tengok di Quran hafz lah. Asal dia ada dua hamzah, satu hamzah ni, kena tengok. Kalau satu hamzah, kita kena tahu cara nak wakaf. Macam mana? Kita kena tahu kalau wakaf, mesti meletakkan ada hamzah. Okey, kalau sambung, baru tak ada hamzah. Walladhi fissamai lahun, pakai satu hamzah je. وَهُوَالَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَهٌ وَفِي الْأَرْضِ إِلَهٌ. Satu. Dia buat empat rakat. وَهُوَالَّذِي فِي السَّمَاءِ
إله وفي الأرض إله. Okay. Boleh dua dan juga boleh empat harakat. Mukaddam baca yang mana Ustaz? Yang empat dulu ke dua Ustaz? Tawasud dulu ke atau? Okey. Soalan apa ni? Kak Lina tanya nak mula yang mana dulu? Nak dua ke nak empat dulu? Okey, mula yang dua dulu. Mukaddam qas dulu. Mukaddam dua dulu. Kalau bad melibatkan hazaf, iskot, formulanya gitu. Hazaf atau iskot, dia akan mukaddam dua dulu. Kalau pasal tashil, okey, tashil, dia akan mukaddam yang banyak dulu. Empat dulu ke baru dua atau enam dulu baru dua. Itu formula dia. Okey. Yang penting ini dah boleh faham ya. Maksud Ustaz. Dia anggap dia anggap seperti kita tiadakan, jadi dia jadi macam asli ajalah. Betul. Bila sebab itu dia boleh dua. Timbul wajah dua. Kenapa timbul wajah dua? Sebab dia dah gugur, jadi dia mak asli lah. Kenapa baca empat? Kenapa baca empat? Sebab asalnya memang patut dipanggil baca tawasud. Bila dibaca dengan empat, dia merujuk kepada yang iskot itu adalah hamzah kedua. Okey, sebab di sini sebenarnya ada pandangan berbeza sikit. Ada kata iskot tu atau hazah hamzah pertama. Ada yang kata hazah tu hamzah kedua. Jadi bila ada perbezaan begitu, pertama, kedua, sebab itu okey, baca dua harakat. Kenapa? Pasal dah iskot hamzah yang pertama. Jadi mat asli ataupun kita kata mat munfasil. Bila mat munfasil, susi dua harakat. Duri pun boleh baca dua harakat. Okey. Bila kita andaikan bukan hamzah pertama yang iskotnya, yang iskotnya ialah hamzah kedua. Bila hamzah kedua kekal atas dia mat muttasil. Bagi susi. Bagi susi akan muttasil boleh empat. Fisama ilahun. Bagi duri tak ada masalah. Nak iskot pertama ke kedua ke, dia boleh semua. Kalau kata iskot pertama dia jadi mat munfasil. Okey, mat munfasil dia boleh dua, boleh empat. Kalau katakan iskot hamzah yang kedua, dia jadi mat muttasil. Mat muttasil empat harakat. Itulah. Okey. Baik. Kalau kita tengok di sini, ini adalah daripada surah Al-Ahqaf ayat 32 yang sama-sama baris depan. Sama-sama baris depan pun dia digugurkan hamzah yang pertama. Okey, gugur hamzah yang pertama. Walaisa lahu min dunihi awliya ulaika. Sekarang ada jim situ. Tuan-tuan dan puan boleh tengok surah Al-Ahqaf ya, surah Al-Ahqaf. Bagi apa Ustaz nak buka tak boleh pula. Dekat sini. Ustaz nak buka ya Quran. Tuan-tuan dan puan boleh tengok yang ada Quran, boleh terus pergi surah Al-Ahqaf dan tengok ayat yang ke-32. Perhatikan pada kalimah awliya itu ya, pada kalimah awliya tengok hamzahnya tak ada kan, hamzahnya tak ada. Okey, hamzahnya tak ada. Bila hamzah tak ada, ada tanda apa? Ada tanda jim. Nampak ada tanda jim. Okey, saya cari sekejap. Okey, muka suratnya ialah ayat 32 ya, ayat 32 muka surat 506. Okey, muka surat 506. Terus pergi kalau yang ada Quran Abu Am lah. Kalau yang tak ada nak ada kan, boleh tanya Datin lah, dia apa ni, Datin ada juga sediakan Quran apa ni, qiraat-qiraat lah yang Ustaz tahu ya. Tapi Ustaz tak pastilah Abu Am ada lagi dalam stoknya ataupun tak ada. Abu okay. Am 31. Abu Am 31. Okey, ayat 31. Cuba perhatikan kalimah awliya. Ada jim tak dalam Qurannya? Ada. Ada. Ada hamzah tak bawa jim tu? Untuk yang pertama punya yang tak ada, dia dah hazaf. Dah hazaf kan? Jadi itu macam yang Ustaz tulis ni lah.
Tuan-tuan dan puan-puan akan berhenti sebab ada jim. Jadi bila berhenti, Ustaz takut jadi kita tak tahu tajuk ini, kita tak bincang, tak ada maklumat macam ni. Ustaz takut kita akan berhenti macam ni. Walaisa lahu min duni awliya. Awliya jadi man asli aja. Jadi salah. Salah. Kita kena berhenti awliya. Ada hamzah. Hamzah tu tetap ada sebab sebab hazaf berlaku ketika wasal, itu poin dia. Hazaf atau isqat berlaku hanya ketika wasal. Bila waqaf dia tahqiq. Okey. Jadi hati-hati di situ ya. Okay. Ustaz. Jadi yang dalam kitab ni dia tak ada tulis tau awliya tu bila waqaf apa ni bukan isbat je, isbat hamzah. Dia tak ada tulis. Kadang-kadang kalau kita tengok macam Ibn Kathir ke apa, dia bagikan kalau waqaf macam mana, yang ni tak ada. Jadi kalau memang kita tak kita tak kuat, tak faham usul, memang akan berhenti macam tu, Ustaz. Yes. Dia warnakan merah tapi dia tak bagi beritahu waqaf baca macam mana. Dia kira pandai sendirilah tu. Gitulah seolah-olahnya. Ya, pandai-pandailah nak waqaf. Seolah-olahnya pandai-pandailah kalau nak waqaf. Ya, jadi ambil perhatian. So, alhamdulillah kita dah sebut macam ni. Jadi, tuan-tuan dan puan, buatlah tanda. Dalam Quran yang hamzah bertemu hamzah baris depan hanya tempat ini aja. Di sini aja dalam Quran surah Al-Ahqaf ayat 32 aja, tapi kalau yang atas temu atas, bawah temu bawah tu banyak ya, ada beberapa tempat. Jadi yang tu kena ambil perhatian. Yang ni dah tanda tu senang. Akan datang buat catatan. Jadi situ hanya kalau waqaf macam mana nak baca ya? Kalau wasal macam mana? Okey. Baik. Habis. Sekarang kita tengok berkenaan dengan hamzah yang berlainan baris. Dah selesailah yang sama baris dah selesai untuk duri dan susi. Tentang dua hamzah yang berlainan baris ini kita dah belajar kolun, kita dah belajar warash, kita dah belajar juga Ibn Kathir. Jadi dah tiga kali dah Ustaz tayangkan atau bentangkan yang ni. Ini yang keempatlah ya. Huraian sama, cara baca pun sama. Tapi tak apa, kita sebut juga ya sebagai orang kaji dan mungkin kepada yang baru ikuti ini ambil perhatian. Okey, dalam Quran dua hamzah bertemu dua kalimah berlainan baris ada lima jenis saja. Ya, ada lima jenis yang berlainan baris. Itu yang pertama ialah hamzah pertama baris atas, hamzah kedua baris bawah. Hamzah pertama baris atas bunyi A, hamzah kedua baris bawah bunyi I, A, I. Jadi kalau baca وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمُ, itu pattern yang pertama atau jenis yang pertama. Okey. Yang kedua, hamzah pertama baris atas, manakala hamzah kedua baris depan. Hamzah pertama baris atas A, hamzah kedua baris depan U. A U. A U. Ayatnya ialah ada dalam satu tempat aja dalam Quran, kullama jaa ummatar rasuluha kadzabu. Ya. Kullama jaa ummatar rasuluha kadzabu. Jadi ada dua pattern di sini, satu AI yang kedua AU. Maka macam mana bacaan bagi kira Abu Am, kira Abu Am. Okey, kalau tuan-tuan dan puan-puan dah ada apa ni, kalau ada yang buku Warash yang ni boleh rujuk dalam muka surat 49. Kalau yang ada buku Warash surat 49, sebab hukumnya sama ya, hukumnya sama ni, copy paste saja ni. Oh, yang ada buku kolun, boleh tengok yang buku kolun. Sama juga. Kolun.
iaitu pada muka surat 33. Yang buku kolon, muka surat 33. Okey, jadi pandu kepada itu, boleh rujuk. Baik. Jadi Abu Am, dua-dua jenis ini ditashilkan hamzah kedua. Senang je. Watlu alaihim naba'a Ibrahim. Naba'a Ibrahim. Kullama ja'ahum. Tashil. Ja'ahum mata. Tashil hamzah kedua. Hamzah pertama kena sebut jelas. Clear bunyi hamzah tu. Ahum mata. Ya, yang pertama tu tahqiq. Okey. Kemudian yang ketiga, hamzah pertama baris bawah, manakala hamzah keduanya baris di atas. Inna sya'nu nazzil 'alaihim minas sama'i ya. Okey. Jadi yang ni Abu Am dia baca ibdal. Ibdal tu maknanya tukar. Hamzah kedua jadi huruf ya. Inna sya'nu nazzil 'alaihim minas sama'i ya. Ya tukar. Kita pun rasa macam senang jadikan hamzah tu ya. Ya. Kalau haf kena ia. Ha, tu rasa berat sikit. Ia. Yang ni ia. Nampak tak? Itu sebenarnya fungsi tukar jadi ini jadi itu. Kenapa? Kerana dialek Arab yang berpelbagai itu ada yang senangnya begitu, ya. Ada yang senang ia, ada yang senang ia. Okey. Baik, yang keempat. Hamzah pertama baris, hamzah kedua baris atas. Yudhillu biha man tasha' wa tahdi man tasha' u anta. Maka kalau kita baca sambung, ini pun sama, ya. Kalau sambung je baru berlaku tukar begitu, tukar begini, jadikan ya, jadikan waw. Bila sambung je, kalau berhenti kekal, kekalkan asal dia tu. Berhenti kekalkan hamzah asalnya dan mulakan hamzah tu mengikut asalnya, iaitu dengan tahqiq. Wa tahdi man tasha'u anta waliyuna. Okey, wa tahdi man tasha'u anta waliyuna. Jadi kalau kita berhenti, wa tahdi man tasha'u, kekalkan hamzah. Lepas tu mula, depannya mula dengan hamzah. Anta waliyuna. Kita tak boleh mula dengan waw. Anta waliyuna. Macam tu salah. Ya? Jadi, tukaran tu ketika wasal saja. Mana-mana kiraat, cerita samalah, ya. Okey, yang akhir. Yang terakhir ialah hamzah pertama baris depan. Hamzah kedua baris bawah. Seperti wallahu yahdi man yasha ila siratin yasha'u ila siratin mustaqim. Bila satu baris depan, satu lagi depannya baris bawah, boleh dua wajah. Yang pertama ialah tukarkan hamzah, ibdalkan hamzah kepada waw. Man yasha'u ila uila. Yang kedua tasil, man yasha uila uila. Dua-dua boleh dibaca. Sama ada nak ibdalkan dulu ataupun kita nak tasilkan, boleh, ya. Itulah ada lima pattern, lima jenis yang ada dalam Quran berkenaan dengan apa ni, tajuk pertemuan dua hamzah dalam dua kalimah berlainan baris. Jadi itu dah disebut perhatiannya, wajah tashil, wajah ibdal, hamzah kedua hanya berlaku ketika wasal sahaja. Nak mula, mula dengan hamzah balik, ya. Dengan asal. Okey.
Ada apa-apa pertanyaan di sini? Jelas ya? Okey, jelas. Okey, baik. Pergi kepada perhatian. Tiba-tiba keluar perhatian. Tak ada kena-mengena dengan yang Hamzah tadi. Tiba-tiba keluar slide yang ni. Tengok je lah. Yeah. Okey, perhatian. Ini ada kaitan dalam bacaan Abu Amr. Iaitu Abu Amr ni dia baca matikan ha. Kalimah huwa, kalimah hiya. Ini pun copy paste daripada satu riwayat yang sama dengannya. Siapa? Qalun. Ya, yeah, Qalun. Kan dah beritahu tadi Abu Amr ni duri Abu Amr tu sendiri dia ada apa ni pengajian dia talaki dia ada yang ambil daripada murid kepada Nafi', ya, murid kepada Abu Ja'far. Di bacaan tu hampir sama. Bacaan Abu Amr ni kalimah huwa kalimah hiya sekiranya dia terletak selepas waw, wa huwa, wa hiya atau lepas fa, fa huwa, fa hiya atau lepas lam, la huwa, la hiya, semuanya itu dimatikan huruf ha. Ya, kalau tak ada waw, tak ada fa, tak ada lam, dia kena mula dengan ha bari depan. Huwa, hiya. Ya. Kalau ada, maka matikan ha. Wah, wa, wah, ya, fah, wa, fah, ya, lah, wa, lah, ya. Jadi kalau guna Quran Abu Amr, dia memang dah matikan lah. Itu tak ada masalah lah. Ya. Ayat ni tak ada masalah. Kita tengok je dalam penandaan dalam Qurannya. Mati kan? Mati lah kita bacanya. Tapi kalau kita guna Quran Abu Amr, kita tiba-tiba tengok yang ni, dia matikan ha, kita dah tahu kenapa dia matikan ha. Kenapa qul huwallah tak matikan ha? Qul huwallahu ahad kan? Qul huwallah. Kenapa tak matikan ha? Kerana sebelum huwa tak ada pun waw, tak ada pun fa, tak ada lam. Jadi kalau ada matikan, ya. Okey. Baik, tu perhatian. Okey. Baik, sekarang kita masuk tajuk yang baru. Bab idgham. Bab idgham. Tentang idgham. Ya, idgham di sini kita bukan nak bincang pasal idgham ma'al ghunnah, idgham bila ghunnah. Tapi perbincangan idgham ini melibatkan idgham kabir, idgham saghir. Ya, ada idgham kabir, ada idgham saghir. Okey. Idgham bagi kepada dua umumnya yang atasnya kita kata induklah terbagi kepada dua, ada kabir, ada saghir. Itu maknanya besar. Saghir maknanya kecil. Idgham kepada memasukkan yang pertama ke dalam yang kedua. Memasukkan, ya. Tu maknanya idgham. Kadang-kadang ada yang bertukar idgham diingatkan dengung, tak ada dengungnya ghunnah. Ya, dengung tu ghunnah, idgham memasukkan. Okey, idgham kabir. Definisi kepada idgham kabir atau apakah yang dimaksudkan dengan idgham kabir ialah merujuk kepada bila huruf yang diidghamkan itu berbaris. Huruf pertama jumpa huruf kedua. Huruf pertama nak kena masuk dalam yang kedua. Huruf pertama tu dia berbaris. Maka dia panggil idgham kabir. Tak pasal-pasal kena masukkan dalam yang kedua. Ya. Sedangkan dia hidup tapi kena masukkan. Okey. Kita tengok pula idgham saghir. Idgham saghir ni apabila huruf yang diidghamkan itu mati. Itulah bezanya. Senang je nak faham ya. Kalaulah huruf yang kena masukkan itu huruf tersebut tu mati, dia panggil idgham saghir. Bagi mereka yang dah lama belajar tajwid tu mungkin dah fahamlah tentang pembahagian-pembahagian ini. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, kalaulah kita tak
tak belajar tentang qiraat, kita cuma fokus kepada tajwid yang hafz, yang basic, yang basic lah. Ya, yang basic biasanya lah. Dia tak bincang, dia tak sentuh pasal idiom kabir. Dia tak keluar nama idiom kabir. Sebab kita dalam hafz tu, tak ada sangatlah yang dipopularkan sebagai idiom kabir. Kita banyak idiom sore. Jadi, tak didedahkan kepada istilah idiom kabir. Yang kita boleh kenal, kita jumpa istilah idiom kabir ni bila belajar qiraat. Lebih-lebih lagi, qiraat Abu Am. Ya, qiraat Abu Am. Itu pasal idiom kabir. Dalam bahagian ini, penulis akan terangkan bahagian pertama sahaja, iaitu idiom kabir. Terangkan yang ini dululah. Bahagian kedua nanti kita akan terangkan dalam bahagian yang akan datang. Ada juga idiom sari pun kita akan belajar. Kabir, kita bincang tentang kabir dulu. Nampak tak? Usah buat dalam bentuk gambar rajah, dalam carta begini. Carta, apa ni? Tentang idiom kabir. Idiom kabir ni dia berpecah lah ya, tuan-tuan. Dia berpecah pada yang ni kita dengar nama mutamathilain. Ya. Mutamathilain, apa lagi yang biasa kita dengar? Mutaqaribain, lagi mutajanisain. Itu biasa kita dengar ya. Kita belajar hafs ada benda-benda tu. Mutamathilain, mutaqaribain, mutajanisain. Cuma bertukar macam mana mutamathilain, macam mana pula nak kena mutaqaribain, mutajanisain. InsyaAllah Ustaz terang secara ringkas di sini. Untuk tambahan maklumat. Okey. Walaupun tajuk Ustaz letakkan mutamathilain, tapi abaikan yang ad-duri tu, tengok yang asusi. Ya, yeah, tengok yang asusi. Okey. Asusi dia pecah kepada dua kategori. Satu kalimah dan dua kalimah. Maknanya pecahan kepada idiom itu ada merujuk kepada satu kalimah dan dua kalimah. Kita tengok satu kalimah dulu. Maknanya kalimah yang dibaca dengan idiom kabir bagi susi yang terdiri daripada satu kalimah ialah ada dua tempat sahaja. Dalam surah Al-Baqarah ayat 200. Manasikakum. Surah Al-Muddathir ayat 42. Salakakum. Di sini mutamathilainnya ialah kaf bertemu dengan kaf. Kaf bertemu dengan kaf. Di maknanya kaf jumpa sama-sama kaf dipanggil mutamathilain. Ya, mutamathilain. Jadi bagi susi kena baca dengan idiom kabir. Nak baca idiom kabir nak buat macam mana? Yang pertama, kaf yang pertama kena tuan-tuan dan puan-puan matikan dia dulu. Kita matikan dia dulu, kemudian baru kita masukkan ke dalam kaf. Dari segi teorinya begitulah. Proses dia tu matikan, lepas tu sabdukan depannya kaf yang kedua. Masukkanlah kaf pertama dalam kaf yang kedua. Manasikum. Ini macam tu. Manasikum. Kita kan half baca manasikakum. Ataupun duri sendiri. Manasikakum. Salakakum. Tapi kalau susi, manasikum. Salakum. Okey. Senang. Senang je. Manasikum dengan salakum. Okey, itu satu kalimah. Dan manakala yang dua kalimah ini, tuan-tuan dan puan-puan, dia berlaku pada 17 huruf. Banyak. 17 huruf yang kita jumpa dalam Quran, yang huruf yang sama bertemu. Ba jumpa ba, ta jumpa ta, sa jumpa sa, ha jumpa ha, ro jumpa ro, sin jumpa sin, ain ain, oin huruf oin, fa jumpa fa, qaf jumpa qaf, kaf jumpa kaf, dan seterusnya lah, lam min nun ha waw ya. 17 huruf. Okey. Yang dikategorikan sebagai mutamathilain dalam dua kalimah. Contoh
Contoh kita baca ayat la dhahaba bi sam'ihim. Nampak tak apa yang jumpa huruf apa? Jumpa huruf apa? Ba, jumpa ba. La dhahaba bi sam'ihim. Jadi nak baca susi macam mana? Masukkan ba pertama dalam ba yang kedua. Maka nak masukkan kena matikan dulu ba pertama. Matikan ba pertama, sabdukan ba yang kedua. Okey, baru boleh baca la dhahab bi sam'ihim. Itu teorinya gitu. Tapi bila baca macam tu je lah. Tak payah fikir panjang. Lama menengung apa ni. Matikan, sabdukan depannya. Panjang lah. Lama masa. Terus je lah. La dahab bisam'ihim. Prosesnya macam tu. Sebab itu dinamakan kabir. Prosesnya ada beberapa proses. Kabir tu besar kan. Dia hidup, matikan dia dulu. Lepas tu masukkan dalam yang kedua. Ya. La dahab bisam'ihim. Kalau fihi huda, sama juga. Fihi huda, matikan hak pertama, sabdukan hak kedua, masukkan. Fihi huda lil muttaqin. Kalau la dhahaba bisam'ihim, dia tak ada mat. La dhahaba bisam'ihim, tak perlu panjang apa-apa. Tapi kalau fi, ada mat. Sebelum idgham, ada mat. Jadi bolehlah nak panjangkan sampai 6 pun. Fi hudan lil muttaqin. Itu kita panjang. Fi hudan lil muttaqin. Ataupun nak empat. Fi hudan lil muttaqin. Atau nak dua. Fi hudan lil muttaqin. Kalau dua tu penat sikit. Tak sempat nak fikir. Dah kena masukkan. Kalau enam sempat nak fikir macam mana ni nak masuk, macam mana nak masuk sampai terlajak lebih daripada enam, lama sangat dia fikir. Okey. Inilah yang mutamatsilain bagi asusi, dan oleh kerana dia melibatkan idiom kabir, ustaz letakkan juga aduri di sini. Abaikan yang mutamatsilain, itu dah salah sebenarnya. Kerana dia melibatkan pertemuan ta dengan to. Dia bukan mutamatsilain, tapi dia adalah mutajanisain. Okey. Mutajanisain merujuk kepada huruf yang keluarnya sejenis pada makhraj. Ta bertemu to. Ya, ta di makhrajnya kita letaklah lidah kita di gusi. To pun sama, beza sifat aja. Jadi bagi ad-duri satu ini je yang berlaku idgham kabir. Jadi masukkan ta ke dalam ta. Bayat ta'ifah. Bayat ta'ifah. Ya. Dibaca macam tu. Okey. Baik, selesai yang ni. Okey, ini lagi ringkaskan, bukan ringkaskan, mana besarkan lagi tulisan tadi. Anak suruh nampak tentang susi tadi ya. Yang dalam satu kalimah, yang dalam dua kalimah ada 17 huruf. Kita pun tak pernah terkira pun. Tak pernah tengnung pun. Apakah huruf yang sama jumpa dalam Quran? Tak terfikir. Ni dah terjawab lah, tak payah fikir-fikir lagi lah. Tak payah kira-kira dah, memang 17 lah. Itulah huruf-huruf yang tersenarai itu. Batasa. Boleh buat teka-teki ni. Kalau ada soalan kuis, saya tanya yang ni lah. Okey. Baik. Tengok pada ayat ini. Ra'aitallazi yukadzibu biddin. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak baca susi, dah boleh agak dah. Ada hukum apa dalam ni? Ada hukum idgham kabir. Ya, idgham kabir dekat mana eh? Idgham kabir huruf apa? Temu huruf apa? Tengok. Senang kan? Ba jumpa ba. Ba jumpa ba. Ra'aital ladzi yukadzibu bi. Kan bubi. Jumpa dua tu. Jadi di sini kita masukkanlah ba pertama dalam ba kedua. Ara'aital ladzi yukadzibiddin. Yukadzibiddin. Kena tekan pada ba yang kedua. Yukadzibiddin.
Tapi tak ada dengung lah. Sebab ba bukan berdengung kan. Tak payah yukadzib biddin, tak ada dengung. Cuma biar nampak dia tu kita tekan tu. Kalau baca yukadzibi dengan ringan je, araaital ladzi yukadzibiddin, tak jadi. Ya, itu tuan-tuan dan puan-puan hanya menghilangkan ba pertama je. Itu tak betul, ya. Okey. Allati tattali'u 'alal afidah. Dah nampak huruf apa bertemu huruf apa ni? Huruf ain bertemu ain. Sekarang ni dua kalimah ya. Bukan dalam satu kalimah sebab satu kalimah dah selesai. Ingat tak berapa kalimah yang duduk dalam satu kalimah tu? Berapa perkataan yang duduk dalam satu kalimah yang bertemu huruf yang sama tu? Ada dua kan? Salakakum manasikakum. Ya? Ada dua. Tak jauh lagi, baru satu meter baru ni. Okey. Allati tatali'u ala. So di situ ain jumpa ain. Ain jumpa ain, mata bertemu mata. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, masukkan ain dalam ain pertama, masukkan dalam ain kedua. Allati tatali'u ala al-afidah. Ya, tatali'u ala al-afidah. Bukan allati tatali'ala, ringan je, tak jadi. Ya, tak jadi dia tu. Okey. Fa ummuhu hawiyah. Fa ummuhu hawiyah. Kat mana tu? Ha jumpa ha. Ha jumpa ha. Tu ada waw tu tengah-tengah. Waw tu tak dikira ya, tuan-tuan dan puan-puan. Itu adalah tanda mat yang dilihat pada bentuk dia tu. Bentuk resam dia tu. Buangkan waw tu. Anggap dia tak ada, nampak dah ada huruf yang sama bertemu. Ha jumpa ha. Maka di sini kita masukkanlah ha pertama dalam ha kedua. Fa ummuha, fa ummuha, fa ummuhawiyah. Kita masukkan ha pertama dalam ha kedua. Okey. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Nampak tak mana apa huruf apa yang jumpa ni? Jumpa ialah huruf fa, jumpa fa. Ta'rif fi wujuhihim nadratan na'im. Okey. Ini contoh-contoh dulu saat datangan supaya tuan-tuan dan puan-puan betul-betul boleh faham tentang idiom kabil. Okey, yang beberapa contoh sebelum ni semuanya kita masukkan, semua kita masukkan huruf pertama dalam huruf yang kedua tanpa kita panjangkan. Wa ja'alna al-laila libasa, laila libasa. Di sini ada lam jumpa lam. Jadi adakah kita nak baca waja'alna al-laylibasa macam tu? Waja'alna al-laylibasa? Tak boleh. Sebab ada mat. Bila ada mat, paling-paling pendek dua harakat. Paling panjang enam harakat. Waja'alna al-laylibasa. Atau dua. Waja'alna al-laylibasa, laylibasa. Ada dua, laylibasa. Atau empat, laylibasa. Okey, dalam talaki, terserahlah syekh masing-masing, guru masing-masing. Mungkin ada yang nak tuan-tuan dan puan-puan baca ketiga-tiga wajah. Baca dua, baca empat, baca enam. Kalau ustaz, satu aja. Mana-mana nak. Nak dua ke, nak empat ke, nak empat ke, nak enam ke, ulang lagi cepat ya. Lagi cepat tu satu wajah ya. Dia boleh pilih, dia wajah. Tak ada masalah. Nak baca semua, baca semua. Untuk yang ada mat, kalau yang tak ada mat tu memanglah tak dipanjangkan apa-apa pun. Okey. Ustaz, nak tanya? Kalau yang dalam keadaan ni bila kita dah pilihlah, katakan ustaz kata okey, untuk jimatkan masa juga pilih satu wajah, jadi ambil tawassutlah ya. Jadi daripada mula ta'awuz tu
sampai ke sedekahullahul azim, dia kena pilih satu wajah ni sajalah. Dia tak boleh sekejap yang ni dia baca yang tawasud tiba-tiba, yang bila wajah yang lain wajah yang lain dia pilih enam ke apa. Tak jadi pergi kedai lah. Betul tu. Ya. Kalau pilih dua, dua lah semuanya. Kalau pilih empat, empat semuanya. Enam, enam semuanya. Jadi tak boleh bertukar-tukar. Macam ma'arik li sukun jugalah. Ma'arik li sukun pun sebenarnya seragam tu dia lagi sempurna. Kalau pilih dua, ma'arik li sukun, dua semuanya. Kalau empat, empat semuanya. Kalau enam, enam semuanya. Ya, tengok. Tengok pada awal tu kita ma'arik li sukun berapa. Tapi bukanlah jadi berdosa kalau sekejap dua, sekejap empat, lepas tu enam, tak ada berdosa. Ya, okey. Okey, Kak Su. Ustaz, yang contoh yang sebelum ni, slide yang sebelum ni. Okey. Slide kedai ke? Okay. Okay. Fifin aja. Wujuhihim ni. Yang yang tadi Ustaz, yang tadi. Inilah, yang ha dengan ha tu, adakah sebab dia mim jamak tu dia tak berlaku hihim tu? Oh, yang ni sebab dia satu kalimah. Walaupun kita kata ini dua usah, ini wujuh satu, him tu satu. Dalam dari segi resam tu dia duduk dalam satu rumah. Satu rumah, satu lot. Jadi yang satu lot macam ni kita dah sebut tadi, hanya ada dua kalimah saja, manasikakum dengan salakakum. Ada dua tu. Kalau ta'rifu fi, itu dua kalimah, ta'rifu dengan fi. Jadi yang wujuhim tak boleh lah. Kalau kita tak perasan yang tajuk manasikakum salakakum, mungkin kita akan idiom juga di sini. Wujuhim ta'rifi. Ta'rifi wujuhin nadratan na'im. Wah, susahnya nak baca. Okey. Jadi yang tu 17 huruf tadi Ustaz untuk dua kalimah lah. Okey. Maknanya betul. Satu kalimah tu dalam Quran hanya ada dua tempat tu saja. Betul. Dua tempat tu saja. Surah Al-Baqarah dan Al-Muddathir. Sekali lagi Ustaz, boleh satu lagi slide tak? Sebab tadi boleh. Saya pasang. Yang ini, ummuhu ni, yang... ummuhu ada mat kan, hu tu? Ya, ada mat. Jadi perlu ke kita buat yang 2 4 6? Panjang mat. Mat. Okey, mat yang ni duduk selepas, bukan sebelum. Selepasnya selepas daripada ha yang pertama tu, bukan duduk sebelum ha. Maknanya dia duduk dia di sini dia diabaikan mat tersebut. Kenapa dia abaikan mat tersebut? Dia melihat kepada resam. Ha jumpa ha pada resam. Tengah-tengah mat, mat tu mendatang bagi qiraat yang baca sila. Mat silah kusirah. Jadi buangkan mat tersebut, maka tak dipanjang apa-apalah. Fa'ummuhawiyah. Muhawiyah. Ya, kita tak boleh nak panjang. Fa'ummuha. Tak, salah gitu. Fa'ummuhawiyah. Okey. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Okey. Sama. Itu saya masukkan juga contoh yang ini. Okey, baik. Silalah pergi kedai Ustaz. Okey, sekarang kita pergi kedai. Kita pergi kedai nak ke mana? Ini pernah Ustaz tunjuk sebelum ni, nak pergi ke kedai. Ada tak mutamasil lain? Ada mutamasil lain. Yang mana mutamasil lain? Ke jumpa kedai. Ke kedai. Kalau Kak Lina, kalau saya tanya nak ke mana tu, kan kakak nak pergi ke kedai. Itu standard Kak Lina, standard bahasa, standard itu. Nak pergi ke kedai. Tapi kalau Kak Lina, Kak Ros atau siapa-siapa tanya Ustaz, nak ke mana? Ustaz akan kata, dia tanya standard nak pergi ke mana? Ustaz akan jawab. Jawab apa? Nak pergi kedai. Nak pergi kedai. Kalau Terengganu macam mana kat lu? Nak pergi kedai juga? Tak tahu Ustaz. Mana kat KML tak ada? KML. Ada. Dia tak datang ini.
Siapa yang terganu ni? Cari yang one. Oh, tak ada one hari ni. Kak Mista tahu ke? Sama nak pergi kedai ke? No, nak pergi kedai. Sama eh? Nak pergi kedai. Nak pergi kedai ke? Jiran lah tu, Susi lah tu. Nak pergi mana? Nak pergi mana? Tu pun dah ada iduam dah. Nak pergi mana? Ada iduam kabir yang bukan mutamah filain. Ya, tapi nak pergi Kedah tu adalah iduam kabir mutamah filain. Belim mari itu alif lam syamsiah. Belim mari. Dia asal al mari kan? Beli al mari. Tapi belim mari itu alif lam syamsiah. Kena dua harakat lah tu. Kena dua harakat lah tu. Kalau tengok di sini tak ada harakat. Pendek je. Belim mari. Itu aja berseterau. Banyak M dia ustaz. Itu idiom. Itu berdengun, wona. Dah itulah. Beli. Nak beli mari. Ya? Yeah? Beli mari dua kali tu ustaz. Itu idiom yang awal-awal lagi dia beli tu dia dah idiom dah entah dari mana yang berlaku idiom tu tiba-tiba dah menekan dah di situ beli. Ya, yeah, beli. Awal-awal perkataan dah ada sabdu Kelantan dengan Terengganulah yang ada sabdu awal. Yang lain biasanya di tengah-tengah ataupun ujung. Okeylah, boleh faham ya? Okey. Itu kisah almari. Masuk al-mutajanisain dan al-mutaqaribain. Kita masuk sikit lagi untuk Susi ya, yeah, bagi Susi. Okey, kita tengok yang mutajanisain dan mutaqaribain ni untuk satu kalimah dulu di mana qaf bertemu dengan kaf. Ini kena ambil maklum. Qaf bertemu dengan kaf. Qaf kaf mutaqaribain lah kan? Qaf kaf mutaqaribain. Pangkal dengan ke depan sikit. Okey, kalimah contohnya kalimah khalaqakum. Khalaqakum. Dia sekarang ni bincang pasal idiom kabir. Huruf pertama berbaris, huruf kedua berbaris. Okey, faham ya? Sama-sama baris. Khalaqakum. Qaf berbaris, kaf berbaris. Dengan syarat huruf sebelum qaf berbaris. Qaf tu mesti berbaris sebelum dia. Khala lam berbaris. Selepas kaf pula ada mim jamak. Okey, kum. Maka kena idgham di sini khalaqkum. Khalaqkum. Tuan-tuan dan puan terus masukkan dalam kaf. Khalaqkum. Okey. Bagi Susi ni ya, bagi Susi. Baik. Tapi kalaulah dia bukan mim jamak selepas kaf tiba-tiba nun. Ada nun. Untuk perempuan ni. Talaqakunna. Ada nun bersabdu di situ. In talaqakunna. Jadi di sini boleh baca dengan dua wajah. Ya, dua wajah iaitu sama ada kita nak izhar boleh. Idgham pun boleh dalam surah At-Tahrim ayat yang kelima. Nak baca izhar, macam mana izhar? Hidupkanlah qaf. In talaqakun qakun hidup. Qaf tu jadi izhar. Kalau nak idgham, in talaqkunna, masukkan qaf dalam kaf. In talaqkunna. Boleh ya? Okey. Baik, selesai yang mutaqariban yang satu kalimah. Manakala yang dua kalimah, dua kalimah ni banyak. 16 huruf yang bertemu dengan huruf yang hampir atau sejenis dengan makhrajnya, huruf-huruf tersebut ialah, ada 16 huruf semuanya ya. Senangnya gini je. Faham ke tak ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9. 12, 15, 16. Okey. Apa ni? Kalau nak mudah, nak mudah ingat, hafal baik ni. Masalahnya nak hafal baik ni yang susah.
nak hafal 16 ni nak mudah ingat, hafal baik ini, hafal matan ini. Masalahnya nak hafal matan ni yang susah. Kan? Shifa lam tadiq nafsan biha rum dawa dhan. Fawa kana dha husnin sa'a minhu qad jala. Daripada matan Syatibi. Matan yang nombor 137. Mengumpulkan 16 huruf. Ya, 16 huruf yang bertemu dengan selepasnya mutaja nisan atau mutaqaribain. Huruf apa? Shin, shifa, lam, tadiq, huruf ta, nafsan, nun, biha, huruf ba, rum, huruf ra, dawa, huruf dal, dhanin, huruf dhad, sawa, huruf sa, kana, huruf kaf, dha, huruf dhal, husnin, huruf ha, sa'a, huruf sin, min, huruf min, huruf mim, qad, huruf qaf, jala, huruf jim. Jadi itu 16 huruf. Tuan-tuan dan puan-puan, ada tak matan Syatibi? Kalau ada, boleh rujuk pada nombor 137. Ya, matan Syatibi. Alhamdulillah Ustaz ada nampak juga Rish ada buat kelas yang apa ni? Kelas pasal huraian ataupun syarahan kepada matan Syatibi. Bagus tu, ada ruang masa tu boleh ikuti yang tu. Kita yalah, walaupun dia agak berat sikit, tapi banyak kita akan dapat daripada belajar pada matan tersebutlah. Itu peringkat-peringkat pelajar-pelajar di Mak Tahfiz Qiraat ataupun di peringkat di Mesir lah, kita kata di contohnya di Syubra, pengajian bidan Tahfiz Qiraat wal Qiraat, pelajar-pelajar mereka hafal matan Syatibi dan juga kena faham apa isi kandungannya. Okey. Inilah contohnya Ustaz buat dalam bentuk jadual, ya. Dalam bentuk jadual. Ustaz, maknanya dia apa Ustaz? Dan dia punya bait tu, itu dia dah kira buat rumus macam tu kan. Ada tak maknanya macam saya nak ke kedai beli almari ke apa ke mat? Yalah. Ada, tapi Ustaz nak terjemahkan agak susah sikit. Kena tengok syarahannya. Ustaz pun tak berapa boleh terjemah secara spontan macam ni. Kena rujuk kepada kepada syarahannya. Sebab macam kita, dia syair ni agak susah sikit. Macam syair punya Melayu tu pun agak-agak susah sikit. Kalau sastra-sastra lah, susah nak faham. Bahasa Arab pun gitu, tapi boleh tengok dalam matan, dalam terjemahannya. Dan ada yang terjemahnya. Maksud saya manalah tahu maksud dia syafa, yalah dia punya maknalah, manalah tahu. Faham Ustaz. Shifa ni sembuh, lam tidak tadik sempit, nafsan biha apa ni jiwa dengannya. Jadi nak terjemah satu persatu tak sampai maksud. Jadi kena merujuk kepada syarahan dia juga ataupun merujuk kepada matan Syatibi yang telah diterjemahkan. Kalau tak silap Ustaz, ada asatizah yang telah terjemahkan dari Indonesia pun ada. Daripada Malaysia pun ada. Ustaz lupa nak bawa buku tu. Ada dengan Ustaz ada. Apa ni? Kasih Ustaz. Tapi dah ada kelas yang terjemah yang syarah matan Syatibi kan? Betul eh? Ada. Ustaz Malik kalau tak silap Ustaz. Itu rumah ngaji. Itu rumah ngaji Ustaz, bukan RH Qiraat Center. Oh. Kan Kak Lina ni mana-mana punya center tu kan Ustaz. Oh, saya ingat dengan Arish. Tak apalah, mana-mana lah. Itu rumah ngaji dengan Ustaz Zaita Norizan. Okay, bagus tu ya. Ada ruang masa, boleh ikuti. Okey. Baik, tengok 16 huruf yang bertemu dengan huruf hampir atau sejenis dengan makhrajnya. Huruf tersebut ialah Shin. Tadi dah sebut Lam, Ta, Nun dan Ba. Ini 1, 2, 3, 4, 5 baru. Shin jumpa Sin. Ustaz besarkan sikit. Shin jumpa dengan Sin. Ya. Shin jumpa dengan Sin, contohnya Dhil Arshi Sabila. Dhil Arshi Sabila. Kita tahu Shin jumpa Sin kena idgham. Macam mana nak idgham? Senang je. Jangan sebut huruf yang pertama tu, sebut huruf yang kedua je. Dhil Arshi Sabila. Hilang terus Shin.
dhil arsabila. Ya. Tak susah, jangan bunyikan. Tapi kadang-kadang setengah-setengah orang dia susah juga nak itu. Dia tetap juga nak sebut shi. Dhil arsy sabila. Walaupun dia buat cepat. Dhil arsy sabila. Masukkan terus. Dhil arsy sabila. Ya. Okey. Kemudian yang kedua, lam bertemu ra. Lam bertemu dengan ra. Laqad ja, contoh ya, surah Al-A'raf ayat 43. Laqad ja'at rusulu ra. Rusulu ada lam. Rabbina jumpa ra. Jadi masukkan lam dalam ra, jangan sebut lagi lam. Rusul rabbina. Rusul rabbina. Okey. Kita baca surah Al-Fil. Alam tara kaifa fa'ala. Ada fa-fa kan? Alam tara kaifa fa'ala ra. La ra. Lam bertemu ra. Jadi idgham tu. Fa jumpa fa, idgham. Lam jumpa ra, idgham. Jadi baca susi surah Al-Fil. Alam tara kaifa rabbuka bi ashabil fil. Ha tu. Banyak apa ni dekat-dekat tidur om. Okey. Tapi yang dia ni syaratnya dia tetap guna method yang sama macam tadi mutamasilan kan, sebab dia mat ustaz. Apa ni? Tak, yang panjang tu mutamasilan. Yang ni mutaqaribain. Yang ni kita belajar bukan dah mutamasilan dah selesai. Okay. Yang mutamasilan yang mutamasilan tadi ada 17. Yang mutaqaribain mutajanisain ada 16. Tengok alam tarakai fafa. Itu fafa. Jadi yang tu kita panjangnya. Alam tarakai fa'al rabbuka. Lam jumpa ra. Okey. Tapi syarat ra lam nak idgham dalam ra ni kena sebelum lam tu mesti berbaris. Tapi ada kecuali pula. Kecuali kalimah qala. Kalimah qala walaupun sebelum lam ada alif, matilah tu. Dia tetap boleh dibaca idgham. Wa qala rajulun. Jadi idgham. Wa qara rajulun. Jadi metod yang sama. Berapa harakat? 2 boleh, 4 boleh, 6 boleh. Asalkan ada mat aja. Boleh 2, boleh 4, boleh 6. Wa qara rajulun. Okey. Yang rusul ni tak bolehlah nak panjang sebab tak ada mat. Nanti laqad ja'at rusul rabbina. Tak baca gitu, tak ada mat ya. Okey. Kemudian yang tak ya, yang tak dia masukkan dalam 10 huruf. Tak jumpa sa, jumpa jim, jumpa zal, jumpa zai, sin, shin, sod, dot, to, do. Tu huruf dia. Contohnya lah. Bayata, to, ta, to. Ada tak to tersenarai tak dalam 10? Tersenarai. Maka idgham lah. Bagi susi yang duri tadi dah cerita dah lah. Ya. Ini kita bincang pasal susi je ni. Okey. Maka di sana ada dua wajah yang boleh dibaca bagi susi pada tempat-tempat berikut. Surah Al-Baqarah ayat 83, Al-Jumu'ah ayat 5, Al-Isra ayat 26, An-Nisa 102, Maryam. Surah Maryam, bukan Al-Maryam. Maryam salah satu. Maryam ayat 27. Dah atas 1 sampai 4 tu al-al semua nak tambah al. Maryam tak ada al. Okey. Wa atuz zakata thumma tathumma. Jadi di sini boleh dua. Apa wajahnya? Izhar boleh, idgham boleh. Idgham muqaddam ya. Idgham muqaddam maknanya kita dahulukan idgham. Wa atuz zakata thumma. Nak panjangkah berapa? Terpulang. 2 boleh, 4 boleh, 6 boleh. Kenapa? Sebab ada mat. Okey, kalau izhar macam mana? Izhar macam hafs lah. Wa atuz zakata thumma macam hafs. At-tawras summa. Tawras summa.
boleh juga izhar. At-taurata thumma wa atidhal qurba. Boleh baca idgham wa adzal qurba. Okey. Wal ta'ti ta'ifah. Wal ta'ti ta'ti jumpa ta. Jadi boleh di sini boleh idgham boleh izhar. Cuma cuma tuan-tuan dan puan-puan, wal ta'ti ada hamzah mati, kita belum belajar lagi sebenarnya, tapi ustaz sebut secara ringkas dulu yang ni. Bagi Susi, dia tukarkan hamzah tu jadi alif lah. Bila tukar jadi alif, panjanglah 246. Wal ta-ta-ifah. Ya, ta-ta-ifah. Jikti syai'a. Ti jumpa syin. Ya. Jikti syai'a. Cuma ada hamzah yang mati. Hamzah yang mati juga tukar jadi mat. Jadi ya. Jishai'a. Jishai'a. Ataupun izhar. Jiti syai'a. Okey. Tajuk hamzah mati tak belajar lagi ya. Tapi ustaz sebut kerana meraihkan dua poin di situ. Baik. Terusnya kita ambil sikit lagi. Yang mana non jumpa dengan dua huruf ra dengan lam. Non jumpa ra dengan lam. Contohnya lah ustaz ambil nun bertemu lam ni. Wanahnu lahu. Wanahnu lahu. Kalau nak idgham tuan-tuan dan puan-puan semua. Wanahlahu. Wanahlahu. Nun hilang. Wanahlahu. Tekan pada lam. Wanahlahu muslimun. Okey. Kemudian. Ba jumpa mim. Wa yu'adzibu man. Buman. Masukkan ba dalam mim. Wa yu'adzimai. Wa yu'adzimai. Okey. Itu idgham. Okey, di sini berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Dia semua ada berapa? Ada 16 huruf. Ya, 16 huruf yang bertemu dengan huruf yang hampir atas. Jenis dengan makhrajnya. Jadi, daripada 5 ini, ada yang bertemu satu huruf aja, ada yang bertemu dua, ada yang bertemu 10 huruf. Tengok banyak-banyak kali, insyaAllah boleh ingatlah. Ya, kalau tengok sekali mungkin susah lagi nak ingat. Apapun tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita guna Quran Abu Am sendiri dah memang senang, dia dah siap letak tanda-tanda untuk menunjukkan kepada kepada idgham. Dia tak ada masalah. Macam kita belajar asas tajwid hafs lah. Mungkin setengah orang senang, oh senang je huruf ikhfa 15 huruf senang aja. Sebab apa? Dia dah hafal lama dah. Dia cakap pada orang senang. Dia yang baru belajar memang pening kepala juga nak boleh ingat 15 huruf. Idgham ma'al gunnah 4 pun nama nak boleh ingat kan. Tambah lagi ikhfa. Jadi gitu. Prosesnya sikit-sikit ya. Sikit-sikit lama-lama dapatlah. Yang asalnya dulu tak tahu tapi dah tahu kerana dia belajar. Jadi kita jangan putus asa ataupun jangan berhenti, terus je belajar. Insya-Allah mudah-mudahan dengan sebab kita belajar duduk dalam majlis ilmu itu ada keberkatannya. Hal-hal lain tu Allah Taala pemudahkan insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ustaz tulis itu 16 huruf yang bertemu dengan huruf yang hampir tu. Sembilan tu macam ada 15 je. Satu lagi mana? Satu lagi mana? 15 mana? 15. Tajuk 16, 16 huruf yang bertemu. Yang huruf ada ni 15. Satu lagi mana? Yang ini baru satu slide. Ini baru satu slide. Mana ada satu lagi lah. Dah belum selesai lagi. Tak sempat nak selesai, nak habiskan 16 tu. Kita baru selesai 15. Kita baru selesai lam, ba. Baru selesai 5. Kita ada 11. 15 lagi. Sebelah ni duduk sini. Ini tak sempat lagi nak bincang. Jadi kita bincang pertemuan akan datang lah. Ya. Jadi alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan, malam ni sempat kita habiskan tajuk dua hamzah dua kalimah dan kita masuk sedikit tentang idgham kabir. Terusnya beberapa poin di situ. InsyaAllah kita sambung pula pada pertemuan akan datang lah ya. InsyaAllah. Wallahu a'lam bissawab. Okey, ya contoh tu. Okey. Okay. Alhamdulillah. Tengok tangan ustaz pun dah boleh bergerak dah ke atas bawah belakangan tu. Banyak geraklah ustaz. Dah boleh ya.
kuat sangat gerak tu. Risau saya tengok. Dia gerak-gerak. Dah tunjuk dia online lah, boleh bergerak betul. Alhamdulillah. Doa tu tak boleh betul-betulkan lagi. Doa dia gini je, separuh je terus. Ya. Kita doa dulu sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, rahmatilah kami dengan Al-Quran. Jadilah Al-Quran sebagai pemimpin kami, cahaya petunjuk dan rahmat kepada kami. Ingatkan kami, ya Allah, apa yang kami lupa dari Al-Quran. Ya Allah, apa yang belum kami tahu daripada Al-Quran. Berilah kami kekuatan dapat baca Al-Quran, dapat belajar, mengajar Quran sepanjang malam dan siang. Jadilah Al-Quran sebagai syafaat kepada kami, ya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ustaz. Bye. Terima kasih, Ustaz.